Hai semua dan Assalamualaikum Kita jumpa lagi dalam video saya yang terbaru Dalam video kali ini saya akan share Ilmu yang ditunggu-tunggu oleh Pembeli kereta yang menggunakan pinjaman bank iaitu Variable rate versus fixed rate Yang mana lebih bagus? Nak tahu jawapannya? Tonton video ni sampai habis Sebelum saya jelaskan perbezaan antara fixed rate dan variable rate, saya kena jelaskan dululah tentang interest yang ada dalam loan kereta ni. Bila anda sebagai pembeli nak beli kereta menggunakan pinjaman bank, ada dua jenis interest dalam loan kereta ni. Yang pertama adalah fixed rate yang biasa orang guna dan yang kedua adalah variable rate yang jarang orang guna. Kedua-dua interest rate ni, fixed rate dan variable rate ni bergantung kepada OPR. OPR tu apa benda pula? OPR ni singkatan daripada Overnight Policy Rate. OPR ni ditentukan oleh Bank Negara dan juga ia adalah rate yang perlu dibayar oleh bank yang meminjam kepada bank yang dipinjam tentang jumlah amount yang dipinjam. Ha confuse kan? Tak apa, itu anda boleh baca di website di Google ataupun anda boleh tengok video-video YouTube lain tentang OPR ni saya takkan jelaskan panjang lebar. Tapi interest rate long kereta ni berkait rapat dengan OPR iaitu overnight policy rate. Dan pada tahun 2022 OPR telah mengalami peningkatan sebanyak 4 kali. Peningkatan yang pertama pada bulan Mei 2022 sebanyak 0.25%. Peningkatan yang kedua pada bulan Julai iaitu sebanyak 0.25% peningkatan yang ketiga pada bulan September sebanyak 0.25% dan peningkatan yang keempat yang terakhir pada tahun 2022 adalah pada bulan November iaitu sebanyak 0.25% yang menjadikan OPR level sehingga November 2022 adalah 2.75% pada bulan Mac 2022 lebih kurang beberapa bulan sebelum tu OPR level adalah pada 1.75%. Jadi peningkatan sebanyak 4 kali pada tahun 2022 menyebabkan peningkatan sebanyak 1%, 1%. Kenapa saya ceritakan tentang peningkatan ni? Saya akan tunjukkan dalam perbezaan antara fixed rate dan juga variable rate. Sekarang kita akan masuk kepada perbezaan antara fixed rate dan juga variable rate. Perbezaan yang pertama antara fixed rate dan juga variable rate adalah tak ada faedah tetap untuk fixed rate. Sedangkan untuk variable rate tak ada faedahnya berubah-ubah mengikut bank negara Malaysia. Saya bagi contoh supaya anda lebih mudah nak faham. Katakanlah ada dua individu, individu A dan individu B membuat loan kereta pada waktu yang bersamaan. Individu A memilih fixed rate, individu B memilih variable rate. Loan ini lulus pada tahun 2020. Fixed rate pada tahun 2020 adalah 3.3%. Sedangkan variable rate pada tahun 2020 adalah 3.0%. Tapi seperti mana yang saya jelaskan, pada tahun 2022 ada empat kali peningkatan OPR. Jadi pada tahun 2022 individu A tak akan mengalami sebarang perubahan bayaran bulanan kerana dia mengambil interest rate yang fixed yang tetap, patut tak berubah bayaran bulanan. Sedangkan individu B yang mengambil variable rate, bayaran bulanannya akan berubah disebabkan ada peningkatan OPR pada tahun 2022. Itu perbezaan pertama antara fixed rate dan juga variable rate iaitu fixed rate kadar faedah tetap sedangkan variable rate kadar faedah yang berubah-ubah mengikut Bank Negara Malaysia perbezaan yang kedua antara fixed rate dan juga variable rate adalah kadar faedah ataupun rate untuk fixed rate lebih tinggi dibandingkan variable rate saya ambil contoh seperti yang perbezaan pertama tadi lah individu A dan individu B individu A dan individu B buat loan pada tahun yang sama tahun 2020. Individu A dapat rate 3.3% untuk fixed rate. Sedangkan untuk individu B yang ambil variable rate akan dapat 3.0%. Itu perbezaan kedua lah. Interest rate untuk variable lebih rendah dibandingkan interest rate untuk fixed. Tetapi seperti perbezaan yang pertama tadi Walaupun interest rate untuk yang ambil fixed rate ni lebih tinggi, 3.3%, tapi masuk tahun 2022 ada peningkatan OPR, yang ambil variable rate ni, dia akan meningkat lagi dia punya interest rate. Dia takkan akan jadi 3.0 lagi. Dia akan jadi mungkin 3.1, 3.2, tapi dia tetap akan lebih rendah dibandingkan fixed rate pada tahun 2022. Katakanlah fixed rate pada tahun 2020 adalah 3.3% pada tahun 2022 fixed rate menjadi 3.5% ada peningkatan 0.5% tapi variable rate pada tahun 2020 dari 3.0 akan menjadi 3.2 3.3 dia tetap akan lebih rendah dibandingkan fixed rate pada tahun 2022 itu maksudnya rate nya lebih rendah dibandingkan fixed rate untuk individu yang ambil loan kereta dengan variable rate lah. Dan perbezaan yang ketiga, perbezaan yang terakhir antara fixed rate dan juga variable rate adalah bila individu ataupun anda yang beli kereta menggunakan pinjaman bank fixed rate bila nak buat full settlement rebate lebih rendah lah dibandingkan individu ataupun pembeli yang gunakan variable rate bila mereka nak buat full settlement akan dapat lebih banyak rebate daripada bank tapi ini bergantung kepada sesetengah bank lah anda kena rujuk dengan bank yang berkaitan ataupun dengan sesemen yang berkaitan jadi saya telah jelaskan perbezaan antara fixed rate dan juga variable rate apa pendapat anda yang manakah anda lebih suka beli kereta menggunakan fixed rate ataupun menggunakan variable rate adakah anda ada pengalaman membeli kereta menggunakan variable rate jika ada, boleh kongsikan pengalaman anda di ruang komen. Mungkin boleh dijadikan panduan dan juga itibar bagi orang lain yang nak membeli kereta, membuat pilihan. Dan bagi anda yang nak tahu tips dapatkan interest rate yang lebih rendah, boleh klik link di bahagian description dan saya sediakan video penuh bagaimana anda nak dapatkan interest rate yang lebih rendah. Sekian saja video saya pada kali ini. Bagi anda yang nak beli kereta baru, boleh check it out website saya di princeproton.com Jangan risau Linknya ada saya sediakan di bahagian description Jika ada sebarang pertanyaan Boleh tinggalkan di ruang komen Saya akan cuba jawab secepat mungkin Dan sebaik mungkin Jika anda suka dengan video ni Boleh tekan like dan subscribe channel video saya Kita akan jumpa lagi dalam next video Next time